Hah? Oke oke. Ini kok. Nek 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 nek. Ready lah cip. Satu kena air tu. Tak ada air tu kena. Saya tinggal. Belin. Stop. Ya, kaki ya. Saka yang kecil-kecil lah, yang besar dia bagi cip. Jenak ada tempat sini besar. Ada tempat besar sini. Putus, tak boleh naik pun ada. Thank you.
besar ni, mungkin jalan-jalan. Macam haruan tasik dulu. Bergejam ni. Alamak, dia masuk ke wabut lah. Cep, abang naik enjin tak? Ini abang ni. Boleh, belakang boleh. Boleh. Tunjuk muka. Belum. Talang dah melompat ni. Oh, jenak. Ha? Jenak. Didi. Oh. Baik, bos. Monster. Ha? Okay. Depan minum aja. Ini sekali ya.